Kita scrap. Okey. Bila dah scrap bawah macam ni, saya just tinggalkan, masukkan semua bahan-bahan tadi. Okey. So, ini nasi. Okey, untuk saya buat makanan anak saya dua kali sehari, saya buatkan tiga hari hidangan. Saya ambil segenggam nasi lah. Okey. Sebab anak saya dia macam makan tak banyak sangat, dalam 1-2 ounce sahaja. Ni saya dah basuh tadi ya. Kita masukkan terus beras ya. Okey. Lepas tu kita masuk kita punya carrot. Ikutlah kalau korang nak potong ke tak potong, sebab nanti kita akan blend juga. Okey. Lepas tu saya masukkan sayur. Yang terakhir saya masukkan salmon. So macam satu saya kata resepi ni campak-campak. Sebab saya memasukkan semua benda sekali. Okey. Dan okey, saya masukkan air. Untuk buat bubur, kalau nak buat bubur yang apa? Yang cair, korang boleh ambil ratio 1:8. Okey. Tapi sekarang anak saya dah start makan yang semi solid, yang macam dah tak cair sangat. So saya buat ratio 1:6 lah. So let's say macam sekarang ni 30 gram, satu genggam tadi tu dalam 30 gram. Saya tambah air dalam agak-agaklah 180 ml ke. Okey, saya tunjuk sikit. So ni tadi saya dah masukkan semua bahan sekali. Okey, kita teh. Lepas tu kita masukkan air. Okey, okey. Dan saya juga masukkan olive oil supaya ada apa? Extra fat untuk anak saya punya ni. Okey, sikit sahaja. Dan selepas itu kita boleh masak kita punya bubur ni dalam masa 15 hingga 25 minit. Macam tu. Baby tempam eh. Itulah. Okey, so saya sekarang ni saya buat 20 minit lah. Tapi dalam masa yang sama korang boleh je nak buat 10 minit dulu dan tengok. Lepas tu nak tambah lagi 10 minit, it up to us. So nak tunjukkan betapa senangnya kita gunakan setting kat sini. Tiga ni eh. So setting yang pertama ni masa. Korang boleh agak-agak. Kalau korang takut 20 minit tu terlalu banyak, korang boleh buat 10 minit. 10 minit monitor lah. Tapi ni saya dah biasa buat, saya memang buat 20 minit lah. Okey. Temperature saya just letak 98 lah. 98 ke 100 macam tu. Okey. Untuk yang sekarang ada dua cara. Kalau korang nak terus guna yang blend, tak nak reversekan blend pun boleh, supaya dalam masa dia masak tu dia akan auto kisar. Tapi kalau korang nak reverse blend, blade pun boleh. Sebab nanti kita akan blend juga last kan. Okey, so sekarang ni saya just guna speed satu lah. Macam tu. So sebenarnya dah siap lah. So, saya biar je masak semua benda. Pada masa apa saya boleh lah letak anak saya. So boleh pas balik kat Ella kot sementara nak tunggu bubur ni masak. So sebab tu saya kata bubur ni semudah ABC. Semua mak pun boleh masak kat anak dia nanti. Okey lah. Mudah kan? Letak-letak campak-campak je, kita siap. Ini sementara tu. Okey. Okey, Abel saya dah tanya. Beras tu kena kisar kering dulu ke? Apa tu? Beras tu kena kisar kering dulu ke? Tak, saya tak kisar. Saya tak pernah buat beras kisar lah sebenarnya untuk anak saya. Saya masuk je terus semua. Sebab kalau it depends lah, korang nak buat kisar pun boleh. Kalau kisar, kita guna speed 10 selama 10 hingga 20 saat. Memang nanti beras korang jadi macam tepung. Tapi so far saya tak pernah buat macam tu lah, sebab saya rasa macam saya boleh terus buat bubur. So saya tak ada buat kisar macam tu lah. Okay. Kalau ada salah boleh type dekat chat tu je eh. Okay, nanti kita akan baca. Okay, so sangat mudah. Letak-letak macam tu, lepas tu tunggu. Okay, tadi pun sambil boleh masak sambil pegang anak semua. Sebab yelah, sebab dia memang ada safety punya guard kat sini. Okay, yang ni adalah satu set thermomix yang korang akan dapat bila purchase thermomix lah. Okay, yang ni adalah, yang ni dekat atas ni kita panggil bang rumah set. Sebab apa bang rumah? Sebab dia untuk steam, vapor aroma. Basically untuk steam lah. Dia dua lapisan. Satu, ni bau matri, ni bau mabuk. Boleh buat seko ayam tau. Sangat-sangat besar. Okay, so kalau nak mati layer steam, nak masak ayam, apa tu,
nak steam sayur-sayur kan semua boleh buat sekali je. Okay. Yang ni pula, dia ni dia punya. Jadi, ni meja lingkar. Okay, cara nak buka kat sini. Dia sangat mudah. Ni, tu korang akan dapat dia punya bolit. Yang ni, simmering bucket. Nak nasi masak dalam ni, dalam masak nasi kan pun semua boleh kat sini. Okay, kalau ada barang-barang bahan yang steam yang sikit tu kan, boleh letak masak dalam, letakkan bahan yang nak steam dalam ni, tak air kat bawah dia. Ataupun kalau korang nak masak nasi, kalau masak nasi guna simmering basket ni, sangat sihat sebab kanji-kanji dia akan jatuh dekat bawah ni. So nasi yang kita ada dapat tu adalah low glycemic index. Nah, sesuai sangat-sangat sesuai untuk orang diabetes. Saya memang saya ni memang masakkan nasi pun benda ni je lah. Sebab sehat, sebab saya selalu check up. Tak ada diabetes, cuma dia cakap ada pre-diabetes. So memang dah kena hati-hati lah kan. Yang ni, tu 2.2 liter, dia boleh buat satu ekor ayam juga. Okay, dia high quality stainless steel lah. So dia takkan serap bau, rasa. Jadi kalau korang masak kari, lepas tu nak buat lemonade, lepas tu tak apa, tak ada masalah. Sebab apa, dia high quality, takkan rasa lah lemonade tu takkan rasa ada kari lah. Jangan risau. Okay, dalam ni ada ni lah, dia punya plate. Plate ni sangat-sangat high quality stainless steel juga. And then dia ada dua bahagian. Satu bahagian apa tu yang tajam, satu lagi yang tak tajam. Sebab tu kita boleh crush dia punya ice tu jadi macam ABC. Tapi kalau masak benda fragile macam tofu ataupun ikan takkan pecah. Sebab apa? Sebab dia ada satu bahagian yang tak tajam, satu lagi bahagian tajam. Dia so Thermomix ni memang design dia memang sangat-sangat dia dah fikir satu-satu. Okay? Yelah sebab company dah establish dah lama. Okay, even dengan spatula ni pun dia ada design dia. Kalau kita letak spatula dia punya ni, dia takkan sentuh permukaan. So sangat-sangat bersih lah, hygiene. Okay, kalau kita guna sudu ke apa, kita kena ada letak atas pinggan kan. Kalau kat sini letak macam ni je. Okay, so tak payah basuh dah pinggan yang guna tu sebab kita tak guna. Okay. And then, tadi saya cakap kalau nak ambil barang ingat, kita lepas ni nak ambil nasi ke apa, dia ada hook kat sini. Just macam ni je. Hebat kan? Macam-macam. Okay. And then, dia punya lupa tak macam ni. Spatula pun macam-macam boleh buat. Jadi, dia punya ni, spatula ni takkan sentuh dia punya blade, takkan hancur. Jadi sambil masak kita boleh gatal macam ni juga. Ini dia ada butterfly. Ni untuk buat whipping cream ke apa lah. Ataupun nak masak ikan ke fragile fish pun boleh guna butterfly ni. Ini yang ni splash juga. Okay, kalau tak mau masakkan ada kita tumis samping ke, tak mau bagi ngecik lemak, tu letak atas ni je. Mudah. Okay, jadi semua ni korang akan dapat lah. Okay, so sebab sekarang ni semua kalau guna Thermomix memang semua boleh masak, boleh bakar, boleh bake. Okay, satu lagi yang saya suka sebab dalam ni dah boleh kimbang siap-siap. Jadi tak perlulah kita ada, kalau dulu kan nak buat kek, semua benda dekat dalam tu kita makan. Betul tak? Tengok tadi. Kalau apa tu nak buat masak buat masakan baby tadi. Okay, mesti kena keluarkan pot, kena potong-potong, kena steam, banyak-banyak benda bahan. And then barang item dapur yang kita akan guna. Okay? Ada juga dalam semua tahu pasal Cookidoo, yang integrated semualah dekat Cookidoo ni. So dekat dalam Cookidoo ni akan ada macam-macam resepi, memang sekali RM80,000. Okay? Kalau dulu masa bulan 6, hari tu RM70,000. Sekarang ni dah RM80,000 resepi.
Okay, memang foolproof. Dia ada juga dalam certain recipe, dia akan ada video. Sebab apa dia nak guide satu-satu. Okay, so sekarang ni kalau korang ada recipe sendiri, korang boleh masukkan dalam cookido tu juga. Jadi senanglah kalau suami ke anak nak rasa nasi dagang turun-temurun tu kan. Tak perlulah tengok dekat atas kertas setting-setting. Yang ni kita boleh snack-snack juga. Just kita key in je dalam cookido tu. Mudah kan sekarang? Okay. So sekarang ni healthy cookie nak kalau especially kalau budak nak makan, nak start dengan makan ice cream semua. Okay, jadi kita dah tahu bahan-bahan apa yang kat dalam tu. Okay, so so Thermomix ni sebab saya dah cakap tadi semua dah ada. Dia dah boleh tumbik dalam ni. Okay, ni first time sejak okay saya first time buat sous-vide dengan Thermomix. Okay. Buat steak semua sangat-sangat best. Okay. And then boleh hand mixer, blender, food processor. Kalau kau campurkan semua ni, memang lebih dah harga daripada RM7,000 tu. Okay, sebab tu dia bagi saya sangat-sangat berbaloi lah. Okay. So next adalah kita pergi ke next step. Okay, yang ni nak masak ikan bawal. Hai Su. Hai. Okay, dengar tak suara Su? Dengar. Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Hopefully hari ni, di hari Sabtu ni semuanya sihat eh. Alright, thank you for joining our cooking show today. With Team Dynamics. Thank you Ella. Thank you Chef Abis. Okay, kalau tadi Chef Abis masak bubur baby semudah A, B, C. So Su nak sambung. Su punya pun semudah D, E, F. So tiga je. A, B, C, D, E, F. Alright. So tadi Abis dah tunjukkan kan untuk masak masakan bayi. So asyik baby je kan. So now Su nak tunjukkan pula untuk mak baby. So dalam masa berpantang, ibu juga memerlukan khasiat, okay, untuk make sure diri tu segar, okay, dan kembali sehatlah. Right. So pada hari ini, okay, but before masak, Su just nak share sedikit lah, okay, macam mana Su boleh terjebak dengan Thermomix, right? So secara jujurnya, bukan saya yang terjebak dengan Thermomix pada mulanya, tapi encik suami, right? I still remember almost 2 bulan lebih yang lepas dalam kereta masa tu waktu maghrib. Dia tanya saya, pernah dengar tak tengah pasal Thermomix? Dalam hati berbunga dah, cakap mestilah pernah dengar. Tu dia kata, tahu tak Thermomix ni boleh buat teh tarik? Saya cakap, oh ya ke? Before, but saya tak pernah explore, okay? So saya cakap, tiba-tiba teringat. Okay, one of the chef hari ni, okay, Chef Sharp kita, dia adalah agent Thermomix. So I pun call dia. Call ni kan husband main-main. Rupa-rupanya betul. Okay? So daripada situlah saya terjebak juga dengan Thermomix. Okay? Daripada tak ada pun dalam saya punya plan, tiba-tiba encik suami belikan Thermomix, end up I jatuh cinta dengan Thermomix ni. Okay? I jatuh cinta. Ni bukan main-main dia cakap eh. Ni betul-betul dia cakap jatuh cinta. Because as a working mother, okay, I duduk di Klang, kerja di KL, so I try my best every day untuk masak kepada keluarga. Okay, why? Because pagi kita dah keluar kan, so breakfast tu tak sempat nak prepare. So I will make sure I prepare dinner for my family. So dengan adanya Thermomix ni, okay, believe it or not, I boleh masak ikan steam, I still can boleh masak sambal, and even after dinner, I still juga boleh baking cake. Untuk anak bawa pergi sekolah pagi besok. Rasa macam hebatnya kan, boleh buat macam-macam dengan Thermomix. Okay, so hari ni Su nak share dengan semua, senang je. Okay, even you yang dalam berpantang pun, you boleh juga buat. Alright, and even your husband also can cook for you. Okay, because of it, just a matter of if your husband or you understand the function of handphone, so for sure boleh pakai. Tekan, siap. Okay, so hari ni Cik Su nak tunjukkan menu berpantang, iaitu ikan bawal putih masak pindang.
Masak pindang ni kalau pantai timur kata masak singgang. Perbezaan dia kalau pantai timur guna lengkuas. Alright, and I think pantai barat lah kot. Pantai barat ni dia lebih kepada pindang. So kita menggunakan ni kunyit hidup. Okay, so apa yang Cik Su akan buat, right? First thing first, Cik Su akan masukkan bawang putih, bawang besar and also kunyit hidup ke dalam I punya mixing bowl untuk kita blend dulu. So I akan blend hancur lah eh. So I just masukkan dekat dalam ni. Okay, dengan penuh lembah lembut I masukkan. Dan I tak masukkan air pun, alright? So apa I buat, alright? I hanya perlu pilih. Klik dekat sini, mode blend, okay? And I blend tak nak lama lah, around 10 second cukup dah. And I menggunakan speed 7, okay? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It's done. Okay, right? Sekejap, ya. Okay, setelah siap di blend, okay. So, kita tengok hasilnya. Okay, elok dah. Molek kejadian kita. Okay, so subscribekan dia ke bawah. Okay. Right, sudah scrap dia ke bawah begini. Okay, so I letak balik. Okay, so now apa I akan buat adalah I akan campakkan je serai yang dah diketuk. Okay, nak feeling-feeling pedas-pedas sikit, I masukkan apa ni, cili padi. Okay, and also I masukkan juga ni apa, daun kunyit yang telah I simpul mati. Okay. Right, dan I masukkan air. Okay, air ni bergantunglah kepada korang. Korang nak berapa banyak air dia. Okay, so I masukkan je ke dalam. Okay. Sebab okay, dia kan memang semudah DEF kan? Dan kemudian I masukkan sedikit yang garam. Okay. Okay, garam ni depends lah eh. Macam saya tak suka masing-masing sangat. Okay, I masukkan sedikit stok ayam ke dalam. Okay, done. I tutup balik dia, I cover balik. Okay. Next, I akan boil dulu dia. Okay. Menggunakan, okay, kita guna tak payah lama-lama lah. Kita boil dia dalam 3 minit. Okay lah, I buat 4 minit eh. Okay, suhu 100 darjah Celsius. Okay. And I menggunakan mode reverse blade. So dia ada blade dia tu, either you boleh gunakan bilah yang tajam ataupun gunakan bilah yang tidak tajam. So kalau kita gunakan bilah yang tidak tajam, dia akan berfungsi untuk mengacau. Okay, alright. So I pusingkan je dia. So kita ada 4 minit untuk kita berborak-borak lah. Okay, alright. Sebelum ni saya tak berapa nak pandai masak masakan yang selain daripada ibu saya ajar. Memang to be honest, kalau tengok dia datang rumah saya dekat fridge, memang banyak ada resepi. Okay, memang saya salin. Okay, and now, especially baking eh, baking. Saya memang rajin menggunakan resepi cookie dough and buat-buat jadi. So you rasa like macam seronok. Dan almost 2 bulan lebih ni saya rasa memang saya sangat rajin. Okay, you beli, you kenalah rajin pakai, barulah you rasa kepuasan itu. And now kita rajin lah pergi kedai apa, bakery shop. Okay, tengok dah pandai dah beli butter, dah pandai dah tengok jenis-jenis tepung. So automatically mood chef you tu, mood memasak you tu sampai tau kepada you. Rasa macam, pandainya. Rasa macam, ya Allah, ya Tuhan ku kan. So and keduanya, you dapat sediakan makanan kepada keluarga yang lebih sihat, yang you tahu apa ingredient dia. Okay, memang kita kadang-kadang tu kita makan kat kedai, but kita tak tahu kan bersih ke tidak penyediaan makanan tu. But bila kita yang prepare sendiri makanan untuk keluarga kita, insyaAllah kita tahu the quality of the food and also the preparation of the food tu follow kita punya SOP and also guideline. And paling best juga dekat kita punya apa,
sambil-sambil you all masak ni sebenarnya kan, you all boleh juga pergi dekat apa macam ni kan, I boleh je monitor tengok apa yang I dah pernah-pernah masak dekat sini. So korang actually boleh explore and korang boleh plan dah. Oh, petang ni rasa macam nak buat ni lah, butter cake lah. Minum pula dengan teh tarik yang dihasilkan daripada Thermomix. Kan minum-minum petang tu kan. So senang and korang dah boleh plan dah korang punya kehidupan seharian. So it's all about time management. Mudah, cepat, sedap. So memang sangat berbaloi lah. And diceritakan juga pasal makanan baby. Saya ada anak yang berusia 2 tahun. Okay. So masa fasa 6 bulan tu kita rasa seronok nak menyediakan makanan baby. Tapi masa tu tak berjumpa lagi dengan Thermomix ni. So masa tu lah menggunakan slow cooker. Okay, kita beli apa blender untuk baby tu. And then pot kecil buat apa Mirapox lah. So seronok kan? So dengan adanya Thermomix ni sebenarnya, okay, bukan hanya boleh buat makanan baby. Makanan mak baby, bapak baby, atuk nenek baby, semua boleh buat. So sangat-sangat berbaloi dengan menggunakan satu mesin sahaja. And lagi satu kelebihan Thermomix ni, I rasa especially now, apa, especially lah macam myself kan, I duduk rumah terrace, dapur saya agak kecil. Jadi dengan ada Thermomix ni, size tak besar mana pun, right, lebih kurang satu kaki kali satu kaki sahaja. Dan dia menggunakan ni, so even I dah boleh tutup dah I punya stove. Bukan kata tak guna stove, I still guna I punya stove. But most of the time, I gunakan I punya Thermomix untuk memasak. Memasak, okay, untuk baking, okay. And also untuk buat teh tarik, untuk buat dalgona coffee, untuk buat lemonade, even buat sorbet. Right, dulu like macam lah nak buat ni tapi macam-macam nak kena gunakan dia punya kitchen appliances tu kan. But now, with only one thing, I boleh buat macam-macam. Okay, and so, see, sambil-sambil kita berborak-borak mengenai Thermomix tu, dah berbunyi dah. Okay, dah berbunyi ni maksudnya dia dah ni lah, dah siap lah untuk mode yang I pilih tadi. So now, I continue lagi. Okay, I continue lagi. Alright, apa yang saya akan buat adalah saya akan masukkan asam keping. Okay, masuk je ke dalam dan saya akan masukkan saya punya ikan. Ikan yang putih bersih ini. Okay. Alright, okay, sekejap ya, ada gangguan penaja sebentar. Okay, okay, alright. So I masukkan je ikan, okay, ke dalam ini. Okay, I susunkan dia di dalam. Okay. So mula-mula ingat nak masak 2 ekor tapi because of tak ramai hari ni, so I just masukkan seekor sajalah. Okay. Dan I kembali tutup I punya ni simbol. And now apa I akan buat, alright, I akan masak lagi dia lebih kurang dalam 3 minit. Okay. Okay, 3 minit cukuplah. Okay. And I menggunakan speed Varoma. Varoma ni adalah apa combination of vapor dan juga aroma. Okay. And I menggunakan mode reverse blade. Okay. I menggunakan bilah yang tidak tajam. Maksudnya untuk dia gaul je dia punya makanan. Kan kalau I guna yang tajam, hancur ikan I jadi bubur pula kan. Right, so I akan menggunakan speed lebih kurang dalam 1 just untuk dikacau. So I just wait another 3 minutes and it's done. Okay, itu saja daripada saya, Cik Su. Boleh follow my IG. So now, back to Ella. Assalamualaikum. Okay, sekejap je kan. Sambil-sambil tu, memang mudah je, boleh letak-letak. And then anak datang, boleh angkat semua dia letak juga. Sebab aku, dia selamat dengan budak-budak actually. Sebab blade tu, dia takkan berputar selagi kita tak setelkan semua. And then,
Kalau lah apa tu, yang ni tak kemas, lid tak kemas, kebo tak kemas, dia tak akan bergerak juga. So sangat-sangat safe, okay? Sebab ada yang certain things yang kita kena lock manually, yang tu tak okay. Sebab kalau untuk yang pelumpa ni sangat-sangat bahaya. Okay, kalau budak-budak tengah-tengah tiba-tiba blade berputar tapi boleh tak pasang betul dengan betul. Okay, sangat-sangat bahaya. Tapi dengan Thermomix ni, design safety dia, kalau tak kemas boleh, tak kemas bowl, tak tekan ni, dia takkan auto lock and then blade tu takkan berpusing. Okay, sangat-sangat safe. Okay, so tadi ada orang tanya macam mana nak splash guard ni kan? Okay, yang ni lepas kita masak, dia nak tumis lama ataupun sup tu, dia akan suruh letak splash guard. Okay, sebab tak mahu bagi ni lah, kecil-kecil tu. Kalau tak nak guna splash guard, boleh je letak ni. Dia pergi basket. Just untuk tahan je. Okay? Daripada kena dinding kat luar tu. Okay, yang ni. Tadi saya cakap, okay, dia ada auto lock. Tapi disebabkan barang dalam ni tak ada, jadi saya tak bolehlah nak lockkan dia kan. So, apa yang saya buat, sebab just nak buat contoh ni, transportation mode. Okay, kalau nak pergi jalan ke apa, kita kena tekan transportation mode. Sebab apa? Sebab nak lockkan dia punya locking arm ni. Sebab thermomix kat dalam ni sangat-sangat sensitif. So dia kalau kita tak lock, takut dia punya scale tu akan lari. Okay? Just, okay, ni untuk tambahlah dekat safety. Okay, dekat safety, boleh scroll kat bawah, ada tekan transportation mode. Just tekan transportation mode and activate. Okay, so kita nampak dia lock. Okay? So dia tak angkat. Nampak? Saya tak boleh angkat ni. Okay, yang tu lah. Kalau masak macam biasa, then baru tekan shutdown, tekan sini. Okay. Kalau masak macam biasa, bila kita dah tekan blade ni, nak berapa speed kan, dia akan auto lock kat sini. Okay, kalau ada soalan lagi, boleh tekan dekat chat tu lagi. Okay, so memang mudah dengan thermomix, jadi kita tak perlulah satu skill, satu lagi nak suhu. Biasa aku beli thermometer kan? Okay, yang ni tak perlu. Just sebab thermomix ni kita boleh adjust dia punya suhu, jadi kita tahu kalau nutrients makanan kita just masak dengan low temperature 120. Jadi kita punya sayur, kita punya salmon, dia punya nutrients still lagi dekat dalam tu. Bayangkan kalau kita masak sayur kan, dekat atas dapur tu kita tak tahu apa-apa. Kita je tahu makanan kita yang kosong, zat yang kosong. Ataupun tadi habis guna olive oil. Kalau lah olive oil tu sangat bagus untuk kesihatan, untuk kolesterol semua, tapi kalau lah guna olive oil tu masak dengan high heat temperature, dia jadi panas, dia boleh jadi karsinogenik juga. Okay, yang ni high temperature lah. Okay, high temperature, yang ni untuk caramelize ni memang auto set. Sebab apa? Untuk safety juga. Okay, jadi boleh guna, tapi yang cookie dough dah set kan. Kita tak boleh pandai-pandai yang tu, eh. Then macam-macam lah boleh buat dodol. Saya last hari tu saya buat dodol. First time saya buat dodol, saya buat rendang. Alhamdulillah, memang even yang orang lama, orang tua tu, dia cakap, wah sedap ya dodol. Dia ingat saya beli, saya buat sendiri. So bangga lah masa tu, sebab tak sangka buat dodol. Dodol sangat senang. Just tinggal, letak-letak lepas tu tinggal. Ini tiba-tiba dah ikat. Tiba-tiba dah jadi. Okay? Sebab tu best lah. Sebab saya dulu beli banyak barang. Gadget semua. Tapi yelah, nak keluarkan, nak guna satu-satu tu malas. Tapi dengan Thermomix, sebab dia letak atas meja ni je. Just kita letak je barang dalam tu. Okay? Sebab tu kita akan guna. Kalau dulu saya ada satu steamer yang besar tau. Tapi saya guna sekali saja, kedua kali, sebab malas nak angkut letak steamer tu. Okay, dan ni memang sekarang ni memang selalu makan ikan steam lah sebab sedap. And then dia punya seafood, best lah. Okay,
Okay, so yang ni untuk yang perfect temperature lah, macam-macam lah temperature untuk yeast. Kita tahu kalau nak masak kan, nak activatekan yeast. Kalau dulu main agak-agak air suam ke. Tapi kalau lah terlampau sejuk atau terlampau panas, yeast tu akan mati. Tapi dengan termomix kita dah boleh set 37 untuk activatekan punya yeast. Jadi yeast tu akan hidup, kita punya dough tu akan naik semua, tak adalah membazir tu. Bayangkan kalau buat KL, buat roti. Lepas tu silapnya ada satu yeast saja. Dahlah susah barang-barang dululah nak kena keluarkan steam semua. Sekali dough kita tak naik. Fresh kan? Itulah the best ya. Ataupun kita korang beli coklat nak melting. Salah set. Kena double bowl ke apa dulu. Yang ni just set 50 suhu. And then letak dalam bowl ni dah boleh melting the coklat. So tak rugi coklat, tak rugi masa, tak rugi bahan-bahan tu juga. Tak rugi duit lah. So ada perfect untuk sauce, untuk kaya, untuk tumis. Untuk tumis memang dia punya suhu 120. Okay? Ni high temperature crispy ikan bilis. Yang ni saya selalu gunalah high temperature crispy ikan bilis sebab memang crispy. Kalau dulu kalau masak guna stove tu memang saya tak masak sangat lah. Sebab tak goreng ikan bilis. Sebab kadang-kadang tu hangus, kadang-kadang tu dia tak rangup, tak best. Jadi saya end up guna air fryer. Air fryer jadi tau. Tapi sebab tak guna minyak, jadi tak rasa tak best sikit. Sebab dia kering macam tu kan. Okay. Tapi steak jadi lah air fryer, dia rangup. Tapi dengan thermomix ni, dia ada rasa minyak tu, dia ada rasa rangup tu, sedap. Even dah saya letak dalam ziplock bag, after 1 week pun, steak lagi rangup. Okay, tak percaya saya ada kat, saya boleh tunjuk. Okay. Yang ni adalah 4-layer cookie. Ini saya selalu buat jugalah sebab saya nak cepat. Jadi saya akan masak sup dekat bawah kat sini, sup. Lepas tu nasi. Lepas tu ikan. Lepas tu vegetable. Okay. Sangat best lah. Sebab cepat kan. Okay. So dengan thermomix kita boleh curi masa. Sebab satu kita boleh tinggal. Satu lagi masa tinggal tu kita boleh solat, kemas rumah, kemas dapur. Itu yang best. Especially boleh keluar bercakap-cakap. Dan itulah saya just nak communication dengan kawan-kawan, dengan family masa saya masak. Kalau dulu memang dekat dapur je, memang kita sorang-sorang rasa depressed jugalah. Tapi nak kena masak, nak kena kan. Okay. Ada soalan tu lagi? Itu saya tak boleh pesan kena. Okay. Kalau ada soalan boleh chat je eh. Boleh tulis je. Kita boleh jawab terus kat sini. Okay. Next adalah Syak. Okay. Untuk makanan baby juga. Syak dah sedia. Hai. Assalamualaikum. Salam weekend untuk semua. Okay. Good morning. So 2 minggu lepas saya dah on live cooking show untuk multi-layer cooking punya resipi. So today kita nak on air untuk live cooking show untuk baby foods. Alright. Okay. Good morning. Sebelum tu saya nak greet untuk our Uno branch manager Puan Ezrin and dynamic team manager Puan Elina, our Mama Bear. And Ella, Ultimax Unit Team Manager and semua chef, Dynamic Members dan juga I believe my few prospect pun ada dalam ni. So enjoy cooking show Thermomix. Memang nampak sangat santai sebab effortless cooking. Okay, kalau habis tadi dimasak baby food semudah ABC, Cik Su kita buat ikan pindang semudah DEF. Okay, saya punya menu semua G je. Satu je. Sebab sangat-sangat mudah. 6 minit sahaja memerlukan 5 bahan. Sebab kita nak tunjuk dekat para ibu sekalian yang you all don't have to be stressed sebab sebagai ibu yang dah ada anak kecil, macam-macam nak
macam-macam nak handle. So saya dah melalui fasa tu. Okay, sekarang anak dah 1 tahun 8 bulan. Tapi saya sangat-sangat rasa macam, oh ruginya tak ada Thermomix awal macam Abis ada sekarang. Sebab baby ni kecil lagi kan. Okay. So okay, saya start memasak sebab nanti 6 minit yang waktu cooking nanti saya bercerita lebih. Okay, apa yang kita perlu? Okay, menu hari ni adalah apple, dates and banana porridge. Okay. Okay, untuk menu ni sesuailah untuk anak 7 bulan ke atas sebab ada introduction untuk oat. Okay, sekarang ni perlukan apa? Pisang. Okay, so resipi ni okay, saya cerita daripada Cookidoo sahaja. Okay, dalam Cookidoo ada beribu-ribu-ribu, nampak tak banyak sangat, beribu-ribu baby friendly punya menu. So, salah satu reason saya membeli Thermomix adalah untuk menyediakan menu yang berhasil. Nampaknya tiba-tiba mungkin internet connection dah putus. Okay, so boleh. Yang ni saya nak tunjuk saya punya ikan bilis tadi kan. Saya cakap saya masak minggu depan. Dengar tak bunyi tu lagi? Ikan bilis ni separuh saya boleh letak dalam sambal, separuh lagi untuk saya makan je. Sedap. Okay, so kita pass pada Amira dulu lah. Ya, Amira boleh start dulu lah. Okay. Okay. Assalamualaikum. Hai semua. Syak okey ke tu? Hilang dah. Tak sempat habis lah. Okey lah. So actually, sepatutnya saya punya resipi ni yang keempat selepas Syak punya. So diorang dah main kira alfabet kan? A, B, C, D semua. Syak punya yang last tadi 6 minit je resipi dia. Tapi sebab resipi saya ni tak sampai pun 6 minit, so tak sempatlah sampai ke alfabet seterusnya. Kiranya G tu tak sampai H lagi. G setengah je. Okay. So, resepi hari ni saya buat untuk confinement mother juga. Very simple. Just 3 ingredients saja. Ada air, kurma and also susu. Okay. Nak tunjuk betapa senangnya sampai confinement mother ke yang dah few days boleh, dah boleh bangun kan. Boleh buat sendiri. Husbands pun boleh buat sendiri juga. Alright. So, kita pakai kurma. Ini nak buat susu kurma dalam 10 biji yang dah diisik lah. Kita dah buang biji dia. Masukkan, tuang je. Okay, kita tunjuk kalau siapa yang belum ada Thermomix lagi kan. Dalam dia macam ni. Ada blade. Tapi jangan bimbang. Thermomix punya setting ni is very good. Kalau kita buat reverse blade, dia akan pusing reverse. Maksudnya dia akan pakai the blunt side. Tak pakai yang tajam lah. So takkan effect you punya barang kat dalam, so takkan hancur. Alright, and then kita nak masukkan air. Sebab ni resepi manual tau. Maksudnya kalau pakai Thermomix, tak semestinya kita pakai resepi dalam Cookidoo. Boleh pakai resepi manual juga. Lama-lama you pakai, you akan tahu macam mana nak setting, adjust sendiri. Nak tumis ke, nak blend ke. Alright, so kalau kita buat resepi manual kan, don't worry. Kalau kita nak certain amount, berapa gram semua, semua boleh timbang dengan Thermomix. Okay, macam kalau ni adalah setting manual kan. Kita swipe and then kita ambil scale. So yang scale ni memang dah ada siap-siap built-in. Tak payahlah kita nak keluarkan kita punya separate scale. Nanti nak kena basuh balik kan. Yang tu memang paling malas lah. So this one is very precise. Kalau tiup pun dia boleh jadi 1 gram. Nampak? Saya bercakap sikit dia jadi 1 gram. Alright, so kalau nak kosong balik kita tekan tab. So dia akan jadi 0. Alright, kosong eh. Bismillah. So air ni kita nak dalam 200 macam tu lebih kurang. Alright. So, the first step untuk buat susu kurma ni adalah kita nak masak, kita nak rebus dulu kurma dengan air ni. So, kita back to setting tadi, kita masak untuk 5 minutes. Temperature baroma. And then, kita boleh buat spoon speed ataupun 0.5 ke 1 ke, depends lah. Alright. So sementara tunggu dia masak, kita nak rebus. Resepi ni kita cakap pasal resepi sikit lah. Untuk confinement is very good. Sebabnya
kita tahu lepas dah beranak ni semua kan, kita nak minuman atau makanan yang very high fiber supaya senang nak membuang. Macam bila lepas kalau normal delivery, nanti akan ada stitches kan, kita akan jahit kat bawah, episiotomy, and then even kalau scissors sekalipun akan ada stitches juga. So nak, lepas tu nak membuang akan ada problem sikit lah kalau ada sembelit ke apa. So nak avoid all those constipation, kena ambil banyak fiber in our diet lah. So ni one of the menu yang akan membantu, sebab kita tahu kurma ni memang sangat tinggi fiber dia, and also it is a milk booster. So macam kalau kita lepas bersalin kan, kita akan nak cari banyak-banyak milk booster nak tambahkan susu kan. Kurma lah, red dates lah, goji berry and everything. So this is one of it lah. And it's very best sebab sangat senang nak buat dia. Kita boleh buat sendiri je. And ini actually the best part of being sebahagian daripada Team Dynamics is that kita ada ratu resepi tau dalam Team Dynamics ni, which is Kak Queen, alright? So dia baru je came out with satu e-book yang full of recipe untuk confinement yang sangat awesome. Maksudnya kita tahu macam ni, mau tahu banyak kan, macam mana nak masak lauk resepi untuk confinement pantang semua, tapi macam mana kita nak pakai Thermomix, nak adapt to Thermomix punya steps. Tapi Kak Queen dah settle semua dah, dia dah buat semua. Alhamdulillah, thank you very much Kak Queen. So, sebab memudahkan ramai orang. Actually kalau you guys nak tahu, ramai customers actually terdiri daripada ibu-ibu mengandung yang dah last lah macam 9 bulan, 8 bulan macam tu, yang nak cari, tiba-tiba nak cari Thermomix sebab takut nanti macam ni tak ada orang nak masak tau masa confinement dia. Sebab kita tahu sekarang COVID kan, maid susah nak masuk, agency semua very difficult nak cari maid untuk sesiapa lah nak cari maid kan. And then another one is confinement lady pun sama juga. Masa my time dulu pun, masa MCO 1.0, almost my CL nak kena cancel sebab because of the COVID lah. Tapi lepas tu, Alhamdulillah, diorang rules tu agak less strict sikit. So, diorang wajibkan buat rapid test, PCR saja, COVID test je. Kalau negatif, boleh proceed pergi rumah customer macam tu. Alhamdulillah lah. Masa tu, kalaulah I dah dikenalkan, dah jumpa Thermomix, mungkin tak ambil CL pun untuk 2 minggu. Yelah, sebab harga pun dah almost half Thermomix dah kan. Ada kita boleh pakai selama-lamanya. So, baik ambil Thermomix lah, tapi tak apa. I still tak menyesal jugalah sebab jumpa juga. Alhamdulillah, never too late to find this. And then, ada juga husbands yang contact kita punya advisors cakap, saya nak beli Thermomix sebab nak tolong wife saya masak. Macam tu, nak tolong masak. Sebab dia dah dengar banyak orang cakap, senang sangat nak masak dengan Thermomix ni. So, why not they try? Which is sangat simple lah. Even my husband pun boleh masak sendiri yang tak pernah nak tahu telur goreng semua. Tapi boleh buat teh tarik, pakai Thermomix. Macam-macam lah. Dia suka try, dah record, dah tunjuk kat kawan dia. Oh, aku pakai Thermomix. Macam tu. Kawan dia pun macam, wow, awesome man. Alright? So, macam saya dulu pun, masa saya tengah confinement, yelah, kita nakkan booster, milk booster semua kan. Gigi tau, memang beli kat Shopee yang paket-paket siap-siap tu, yang ada goji berry, rock sugar kan, red dates, sana paket. Setiap kali satu rebus, nak rebus sekali pakai satu paket. Tapi masa tu macam nak rendam satu hal, satu bekas. Lepas tu kita nak rebus satu bekas. Lepas tu nak blend pula satu bekas lagi pakai blender. Bayangkan banyak mana bekas kita nak basuh. Alright, so masa tu I rasa macam very hassle lah. Maksudnya sangat susah. Sebab dah lah kena buat everyday tau. Sebab dia tak boleh simpan air tu. Simpan hari kedua je. Even dalam fridge pun dia dah berbuih. So memang kena buat everyday. Macam Thermomix ni, ya Allah, I rasa macam senang sangat. I rasa memang it's very good for semua mother, expecting mothers lah, especially untuk ada this one. Sebab you can really jaga you punya own diet tau. You boleh plan siap-siap you nak masak apa. So it's very simple, you just letak je, campak je, ikut the instructions saja. And then you boleh manage this thing on your own, and it's not really difficult. It's very easy. Even kalau you duduk je kat sofa pun, you boleh instruct je your husband, bang tekan tu, tekan ni, dah tuang siap. Macam tu. So contohnya macam kurma, susu kurma ni, dates milk ni, you can store it in the fridge up to 3 days macam tu. So you buat just sekali 3 hari je. 3 hari sekali je you boleh buat. Dan simpan, tak payah buat banyak kali. Alright? So dah siap?
Kejap je, so kita tekan. Okay, cara untuk buka dia punya penutup ni, kena careful lah sebab kalau kita tumis ke, kita masak dia ke akan panas kan. So you have to be careful so that the vapor didn't don't get to your face lah. Alright, the step is to pusing and then you buka ke belakang macam ni. Alright, so nampak berasap kan. Okay, dah siap rebus. Now kita nak masukkan susu pula untuk blend. So sama juga kalau you nak masukkan susu ni, you boleh pergi dekat scale tadi. You nak masukkan berapa? This one kita masukkan 250. Alright, siap. Okay, ni kita blend sekejap je nak tengok macam mana jadi. Okay, back to tadi. Eh, 10 saat, sorry. Dia sensitif. So, terlaju sikit je. Okay, ni nanti bunyi dia kuat sikit tau. Bear with it, okay? Kalau blend memang kuat bunyi dia. Bismillah. Ni kalau buat, dia tarik pun sama juga. Dia nak dapatkan bunyi tu kan? Siap. Alright. So this one untuk sebab resipi untuk orang pantang kan, so kita pakai air biasa je lah. Kalau mak-mak yang tak pantang tu, kita boleh buat milkshake. Alright. Tambah susu, kita blend sama jadi milkshake. Macam Ella suka buat milkshake, suka buat macam selepi tu kan, pakai ais tu. Sedap. Tapi untuk ibu berpantang tak boleh eh. Sorry. Okay, kita tengok. Alright, dah siap. Blend. So ni macam minum panas-panas lah eh. Kita tahu, you know, we'll try. Okay, this is how it is. Lepas kita dah blend. Okay, nak hidang nanti kita tunjuk sekejap lagi. Now back to Ella. Dah. Okay, sebelah kita tonton Syak tu. Okay, yang ni okay, semua tahu termovie memang ada banyak function. Okay, so korang sambil tu boleh slide ke tepi dia. Okay, slide ke tepi. Dan ada banyak-banyak function. Okay, daripada menimbang, nak buat tuang, nak uli doh tu, dia memang design macam uli dengan tangan. Okay, sebab tu doh dia menjadi sekejap je. 2 hingga 4 minit dia uli tu. Lepas tu kita tunggu proof, lepas tu boleh terus masuk oven. Tak perlulah tunggu setengah jam ke apa. Okay, sebab kalau dulu saya buat roti, mixer tu dalam lekat-lekat. Lepas tu kena uli dengan tangan lagi semua. Dan kalau kena termavis jadi uli, lepas tu kita just buat dia kecil-kecil tu sahaja. Okay, tapi terasa oven. Senang. Okay, and then ada turbo function, nak blend apa tu, kulit kayu manis ke, jintan ke apa, nak buat spice tu kan. Just guna ni, dia memang dah halus, lawa. And then dia ada free clean function. Maksudnya lepas kita dah masak semua, dough yang melekat ataupun minyak-minyak tu, termomix basuh sendiri. Yang tu kan lepas kita buat, dia akan basuh sendiri. Dia banyak function lah. Daripada sumbik, slow cook, rice cooker, egg boiler. Egg boiler ni pun dia dah tunjuk dah macam mana nak buat ni. Tapi biasanya saya guna yang kopi tiang punya lah. Tu lah. Sebab saya nak yang runny. Yang ni pun ni tapi dia punya telur tu soft. Okay. Saya tak tahu yang mana. Nanti nampak bias. Tapi memang kalau guna termomix masak telur, dia akan jadi soft. Jadi lembut je, sedap je. Dia tak akan rasa tercekik kat sini. Tahu, kalau biasanya akan rasa tercekik kat sini. And then dia boleh buat steak. Lepas kita masak, ini untuk baby ada warm up punya mode lah. Okay. Actually untuk baby, saya faham. Sangat-sangat bila saya baca komen, dia banyak step. So kalau dulu masa kawan saya pregnant, memang kita orang ada review pasal apa tu food processor untuk baby. Masa tu saya pun dah wow. Okay, sebab boleh letak semua and then dia tolong blend, tolong masak. Okay, jadi memang kawan saya end up dengan beli food processor lah sebab masa tu tak kenal lagi Thermomix. Okay,
dia masa tu pun dah best. Okay. Saya pun dah macam dalam hati, oh kalau saya ada anak ke apa, saya nak beli juga. Sebab saya tak suka, saya tak nak macam yang habis cakap, tak nak ada garam, gula yang artificial tu kan. Yang tu tak elok untuk buat finger baby. Jadi picky eater, hyperactive baby. Jadi bila kita gunakan gula dalam sayuran, dia punya natural punya ni, nutrient zat semua akan cukup. Okay? Okay. Tak dah boleh ke? Hai, okay, saya kembali. Okay, minta maaf muka freeze tadi, okay, connection problem. Okay, jadi dah lihatlah Dr. Amira buat susu kurma. Okay, saya sambung. Okay, step semudah G, satu sahaja. Okay, so kita mulalah. Okay, pertama, untuk buat porridge ni, kita hanya perlukan tiga function, iaitu chopping, cooking and then pureeing. So yang pertama kita nak chop apple dan juga kurma. Okay. So bahan ini perlukan satu apple. Okay, apple size yang sederhana. Okay, and then kita masukkan kurma. Okay, kalau tak ada kurma boleh nanti boleh letak apricot lah. Okay. So tutup mixing bowl dengan ni untuk kita chop 5 seconds. Alright. So sepantasnya. Okay, then dah bunyi macam chopping mall tu. Okay, and then bila dah chop, kita perlu scrap down bahan-bahan yang di dalam ni lah. Okay. So, ni lah hasilnya. Apple tadi dan juga kurma. Okay, just jatuhkan. Dekat spatula. Ella dah explain spatula ni tadi. Okay, scrape down. Sangat mudah ya dengan Thermomix. Semuanya dalam satu bowl ni. Masak semua dalam ni. Alright. Okay. Selepas kita dah chop, okay, now tambahkan 15 gram porridge ke dalam. Bila ini okay, weighing scale Thermomix ni sangat accurate. Okay, and then masukkan 40 gram pisang. Okay, so masukkanlah. So you all boleh agak-agak supaya porridge tu tak terlalu cair. Okay, dan seterusnya tambahkan susu. Okay, susu 150 gram. Oops. Okay, kalau ada tumpahan waktu memasak boleh tak teruslah. Okay, so lepas ni kita guna function untuk cooking. Okay, nampak tak kalau ada cecair je, tak dapat nak touch. Okay, sekarang semua bahan yang kita dah masukkan tadi, kita nak masak selama 6 minit. 6 minit dan reverse blade. So just untuk yang resipi ni, kita just turn the selector. And then let je Thermomix cook selama 6 minit sebelum kita pureekan dia step 15 saat selepas ni. Okay, sementara nak tunggu 6 minit ni, seronoklah saya nak share. Okay, tadi mungkin waktu saya explain tadi internet connection problem. Okay, kenapa terjebak? Salah satu reason sebab anak lah. Okay, semua ibu nak yang terbaik untuk anak. Dan ibu ni selalu overwhelmed sebab dia nak buat semua benda. So macam nak buat, expectation dia sangat tinggi. Bila tengok social media, tengok group Happy Baby Foods Malaysia, oh cantiknya plating si mak ni buat untuk anak. Eh, bestnya masakan dia ni untuk anak. Tapi bila get back dekat diri sendiri, yang ni saya rasa umum lah perasaan ni. Mungkin kita rasa, aku tak pandai lah buat ni. Ya, aku buat macam tak jadi. Macam tu.
aku nak buat tak ada masa. Kalau suruh rumah boleh lah. Pelbagai rasa macam overwhelmed then buat kita rasa kecewa. So dengan Thermomix, I can say semua perasaan tu boleh selesai dan kita akan rasa very happy. I dah experience sendirilah sebab as I mentioned tadi anak saya kuat makan. Dia jenis makan kalau buat masakan tu sekejap je dah dia dah ulang-alik. Dia dah ulang-alik ke dapur, tak sempat nak buat plating etc. Dia dah minta. Sangat debab. Saya panggil dia debab lah sebab dia kuat makan. Okay. So untuk ibu-ibu, Thermomix untuk ibu yang especially yang di yang ada anak baru nak mula fasa solid foods, don't think much. You just get to know any advices to Thermomix and you rasa friendly and then ask anything that in your mind and don't delay sebab saya dah rasa perasaan kenapa aku tak kenal Thermomix ni. Waktu anak saya 6 bulan, mungkin waktu tu Oktober 2020 kot. So saya guna food processor. Food processor tu saya guna to the maximum. And then sampai berkeladak lah food processor tu dia punya ini sebab kita guna masak macam-macam dan kerap. Okay, so jadi dengan Thermomix ni, macam Ella dah explain, dia very high quality stainless steel. And then capacity dia pun besar, 2.2 liter. So you cook semua step dalam ni macam tadi saya chop within 5 seconds sahaja dah chop and then lepas tu kita masuk oat and then just boleh cook dalam ni. Kalau contoh you all nak buat masakan dengan oat, you all kena pindahkan ke atas apa pula untuk masak and then with the slow temperature punya mode. So kalau atas stove, kemungkinan kita akan over temperature tu ada. So untuk baby foods kita nak conserve the nutrient inside our baby food. So kalau kita masak macam tak berapa kawal suruh tu serugilah. Kita rasa kita dah bagi khasiat yang baik, khasiat yang sempurna untuk masakan anak. Tapi temperature tak dijaga dengan betul. So dengan Thermomix the temperature sedang elok dijaga. Don't need to worry. So macam sekarang lah 6 minit cook. Saya boleh explain macam ni without risau. It's overcooked ke, hangit ke dan sebagainya lah macam habis tadi masak bubur. Dah masuk-masuk terus dia boleh pergi jumpa sarang susukan ke pun saya tak sure tadi. So sangat-sangat multitasking lah. Kita yang ada Thermomix ni memang sesuai untuk mak-mak ni. Multitasking at your own way lah macam mana pun. Okay. So jadi jangan biarkan kita rasa macam overwhelmed tu sendiri nak berfikir lama-lama kalau you all rasa it's worse. Bagi saya, it's really worth the investment lah. Really worth the investment. So this episode punya cooking show memang sesuai gabungan ibu berpantang dan juga baby foods. So bagi saya fasa berpantang saya dulu pula, sangat challenging sebab anak saya dulu infant phase adalah high demand baby, high demand baby to breastfeed. So kita rasa kita nak take care diri kita sendiri pun agak susah nak jaga foods lagi, nak jaga cara kita jaga badan dan sebagainya. So dengan Thermomix and extra added point kalau you all join our dynamic team, kita ada over 600 plus advisors yang boleh tolong, boleh bantu bagi pelbagai idea support di dalam Telegram group. And then recently kita dah compilekan pantang foods dalam satu e-book yang mana dari our queen recipe lah, menu recipe Kak Queenie. So memang happy sangat join guys dynamic team lah. Banyak sangat kelebihan yang rasa berbaloi. Okay, so macam tadi chef sebelum ni tadi Cik Su kita, okay, Cik Su kita ni saya advisor dia. Okay, dan pada awalnya husband dia lah yang nak beli, just nak buat dia tarik. Okay, concern orang beli Thermomix ni pelbagai. So tak sangka concern yang customer saya ni nak buat teh tarik saja dengan Thermomix. So it's okay. And then waktu tu saya ingat lagi Cik Su dia memang tak ada idea langsung pasal Thermomix ni. But now you all can see tadi kan how happy she is memasak dengan Thermomix. SOP procedure lah dia terangkan semua tadi. So very very happy. So once you ada Thermomix,
you akan auto rasa jatuh cinta nak masak tu memang menebal lah. Sebab terlalu banyak resepi yang boleh dicuba dan dipraktiskan. Ha, tak habis cakap lagi dah habis. Okay, so 6 minutes cooking dah siap. Okay, final step. You just click kat sini. With measuring cup still on the lid. Okay, step ni dia akan bergegar-gegar sikit untuk puring function selama 15 saat. Okay, untuk puring function selalunya 30 saat, maximum speed 10. Dan kat sini, speed 7, 15 second. So, I just turn the select. Okay, sebenarnya saya nak tunjuk sebelum dan selepas puring terlepas. Okay, tak apalah. Sebelum tadi dia cair, lepas puring dia akan jadi sangat. Siap semudah G. Okay, satu alfabet saja. Okay, sekejap saya tunjuk. Dia panas ya. Jadi untuk one serving portion yang ni, okay, dah contain carbohydrates, fat dengan protein. Okay. Nampak tak hasilnya? Tak perlu nak risau cooking atas dapur lama-lama until likat. Okay Ella, I think sampai sini je, nanti kita continue untuk presentation plating. Okay. Okay. Okeylah. So kita bagi masa untuk diorang plating lah masing-masing punya masakan. Jadi apa yang saya boleh rumuskan, sebab masa ibu bantam, baby baru lahir, itu ada sangat period yang sangat-sangat fragile. Okey, kita ada emosi tak, emosi, kita punya expectation. Sebab tu kita ada yang kita dengar pasal kes-kes apa tu, ibu stres semua kan. Jadi sebab tu kalau korang tengok banyak banyak buat macam masa mana nak menyenangkan ibu-ibu masa pantang, macam confinement lady ataupun food baby processor. Sebab masa itulah emosi ibu, anak pun perlu jaga. Okay, sebab masa ni sangat-sangat fragile. Okay, sebab kita pun sebagai ibu baru first time jadi ibu atau ibu dah settle, sebab lain-lain pengalaman kan. Okay, jadi dengan ada Thermomix ni, kita boleh sebagai pembantu kepada ibu, kepada anak juga. Okay, baby untuk makan, untuk jaga dia punya emosi, jaga dia punya nutrition. Okay, sebab macam Syak cakap, high expectation. Okay, saya pun, even tak ada anak, okay, saya kalau ada anak nanti nak buat ni, nak buat macam-macam lah. Tapi nak buat sendiri tu susah. Okay, sebab tu kena ada pembantu. And then betul, ini sangat-sangat worth investment. Okay, sebab kalau lah kita buat ni memang harga RM9.88, and then dia actually just RM9 satu hari saja. Okay, korang boleh guna sebab macam input installment ataupun deposit with installment. And then boleh juga guna full payment. Okay, untuk full payment akan ada extra fee gift lah. Iaitu thermo server ataupun cookbook. Okay. Lepas tu untuk full installment, kita ada certain credit card, bio credit card. Okay, itu with zero deposit, zero interest. Okay, kita punya full installment via credit card. Ataupun korang nak guna deposit dulu RM2.98, lepas tu nak bayar RM4,000 sebagai installment pun boleh. Yang tu semua local bank pun boleh guna. Mana-mana kad boleh campur-campur sahaja. And then apa yang paling penting sekali kalau korang dapatkan temuan kita sekarang ni. Ni. Free gift dia. Banyak kan? Ni sangat-sangat best, tak dapat, tak boleh beli dekat Malaysia sebab tak, memang kita tak jual dekat Malaysia lah. Okay, dekat Australia dia memang imported, semua imported. Korang akan dapat
Dua baking sheet. Okay. Yang ni baking sheet ni sangat-sangat best sebab dia boleh recycle, reusable. Okay. Lepas orang guna basuh balik, boleh guna balik lepas tu. Okay. Baking sheet ni sebab dia buat aroma set ni. Dia buat semua dalam. Sebab tu yang free gift ni dipanggil perfect fit aroma. So yang ni adalah private. Korang akan dapat dalam kotak macam ni. Dia akan masuk dalam kotak, dia akan ada ni. Okay. Saya pun suka kotak, dia kemas. Okay. So masukkan macam ni je. Okay. Sebab aku penting dengan private ni, sebab kalau korang nak see apa ke dalam ni, dia punya sheet sekata. Lepas tu, actually private ni banyak saya guna bila saya lepas saya buat botik apa, saya letak kat sini tak. Okay, jadi tak perlu extra, beli-beli extra lah. Ada banyak. And then yang ni adalah masih pun silikon. Silikon yang ni BPA free. Lepas tu boleh buat baru macam ni. So saya pernah buat cake steam ke apa dalam ni, puding ke apa, boleh masuk juga dalam. Yang ni pula, yang ni untuk atas dia lah, aroma free. Banyak sangat barang kan? Macam ni. So tak perlulah cari, ingat senang aku nak cari. Dalam mahal, satu ni mahal. Semua ni total 360. Korang boleh dapat free-free sahaja. Yang ni pula, kalau masak steam ke apa ke, dia boleh fit atas ni. Elok-elok je. Satu lagi. Ini. Nampak tak? Thermomix. Saya sangat-sangat high quality dia punya barang-barang. Saya suka. Bau pun dah lain. Okay. Jadi memang saya selalu guna lah. So jangan lepaskan peluang sebab yang ni kalau habis stok ke apa memang takkan ada dah. Sebab dah lama kan. Pasal dah kita orang dah lama guna host gift ni. Okay. Jadi bila-bila masa boleh habis stok. Jadi tak tahu bila lagi lah. Setakat ni ada lagi. Okay. So boleh dapat pesa. Okay. So selain tu korang akan dapat free cooking do 6 months. Lepas tu tiap-tiap minggu akan ada cooking class. Kita akan ada aktiviti bersama dengan customer. Lepas tu free unboxing service semua. And then ada 2 tahun warranty. So, Thermomix ni daripada breakfast, daripada bukan setakat baby, mak, family, okay. Macam saya cerita itu, hari raya dulu saya first time buat rendang and then dodol. Yang itu juga yang last hari raya saya dengan ayah. At least, dia boleh rasa lah anak dia masak, okay. So, sekarang ni last dengan Thermomix memang mudahlah. Alhamdulillah sebab saya ada banyak masa untuk communicate dengan family. Yang paling penting saya nak ada masa untuk dengan family. Yang itu yang paling penting sekali. Sebab bila kita hilang masa tu, tak boleh gantilah. Okay? Tak boleh gantilah. So, mak boleh masak dengan anak, boleh masak dengan family. Dia fast free, healthy. So, tak adalah masak. Tapi tak ada zat kan. Okay. So yang penting lepas masak boleh basuh sendiri. And then yang paling pentingnya adalah dengan family lah. Banyak masa dengan family. And tu yang saya harapkan kalau korang dapat percaya dengan Thermomix ni, hidup korang akan jadi lebih fast free, stress free, and then lebihkan masa dengan family, okay? Janganlah duduk dekat dapur je, okay? Okay, so siapa yang perlukan Thermomix? Memang semua orang perlu Thermomix bagi saya, chef. Okay, by the way, saya sebelum beli Thermomix dulu, saya baca video chef tau. Yang memang dia tak jual tapi dia guna Thermomix, memang even dekat hotel-hotel pun guna Thermomix. Dia nak orang just untuk buat soup ke apa, dia akan guna Thermomix sebab dia punya texture tu, okay? Lepas tu,
ataupun professional yang busy. Okay, jadi bila ada work from home ni, dia senang untuk boleh masak. Okay. And then untuk yang ingin jaga kesihatan, yang suka memasak, yang boleh ke restoran, ataupun kawan yang tak boleh masak pun, boleh guna Thermomix lagi-lagi lah kan. Okay. Jadi bila guna Thermomix, kita akan rasa excited. Dulu, saya just banyak gadget tau. Tapi baru-baru masak saya, saya tak pandai sangat. Saya tak tahu. Tapi sekarang ni, dengan Thermomix ni, saya ada banyak baru-baru masak. Saya kenal. Saya belajar masak dengan Thermomix. Okay. Kita pun, okay. Kalau yang host gift ni, korang akan dapat free host gift. Yang ni, nak purchase sekarang, akan dapat free host gift ni. Okay. Kata pun kalau korang berminat dengan Thermomix, lepas dah guna, rasa happy, rasa best, boleh join kita as advisor. Dekat group kita orang, memang ada meeting, ada training, ada practice. And then kita orang akan share tips and material juga. Okay, jangan risau, memang akan guard, boleh guard. Okay? Okay, thank you lah. Dah pukul 12. Thank you sebab, terima kasih sebab luangkan masa hari ni 2 jam juga untuk join kita orang punya cooking show. Harap ada tips, ada pengetahuan yang bermanfaat. Dan kalau nak tanya apa-apa boleh tanyalah. Okay? Ada soalan ke? Okay, apa nama tu? Saya pandai tau, saya nak pakai mama tu saya, saya dah bagi butter cake, saya dah bagi roti, siap diorang mesej tau. Ayah makan cepat sangat. Ayah tu makan pak betul hari saya lah. Ayah makan cepat sangat dan nak habis dah dia punya roti. Mama mesej saya, so saya kena buat roti lagi sekali. Dia tu nak bake kita punya ni lah sebab yelah kita bukan kahwin dengan anak dia kan, dengan family juga. So nasib baik lah. Family, mak mertua tu cool. So cuma saya seadanya masak dengan Thermomix. And then dia pun ada semua anak menantu dia beli Thermomix. So sekarang ni dalam family tu dah ada 3 Thermomix lah. Alhamdulillah. Sebab mak dia pun bila makan dengan Thermomix tu, so saya buat lagi. So terima kasih. So macam tu, nak masuk dengan family tu, kita masuk mari makan, perut dulu. Selalu ni cocok-cocok, beli Thermomix. Okay? Okay, so kita, okay, habis. Tengok. Alamak. Okay, ambil seronoknya, Ella nak kahwin kan? Mengambil hati mak mertua, okay. So saya pun mengambil hati baby saya lah. So tengok eh. Saya dah buat, kita blend ni tadi 10 saat sahaja menggunakan speed 7. Kita tak perlu speed sampai 10 pun. Lagi satu yang saya seronok menggunakan ni adalah kita tak payah jaga dapur. Tak payah risau kita punya bubur ni terhangit ke, kan selalu nak kena kecik api, nak kena tengok sama ada okey ke tak. Dan kalau saya rasa kan, kalau saya ada Thermomix, saya tak rasa saya akan masak. Mungkin saya akan suruh mak saya yang masakkan makanan untuk anak saya. So dengan ada Thermomix ni, untuk saya yang tak pandai masak ni, saya still boleh beri yang terbaik untuk baby saya dengan nutrition yang saya sendiri tahu apa yang saya bagi. So tara, dah siap dah untuk 3 hari punya sebab dia dah makan 2 kali. Lagi satu, makanan kita buat ni seeloknya orang kata 3 hingga 5 hari lah. Janganlah buat terus seminggu untuk anak kita. Kesian juga tadi kan. Tapi untuk kita yang busy ni, nak buat setiap hari kadang-kadang tak sempat kan. So bolehlah buat 3 hari macam saya. Siap dah. Okay lah. At least kita tahu lah kalau kita simpan 3 hari pun tak ada bahan pengawet. Okay, macam cakap luar tu, jual dalam botol ada pengawet semua, kita risau juga kan. Perut fragile, usus baby fragile. Okay, next. Okay, assalamualaikum. Okay, tengok di sini. Saya punya kuah pindang ikan bawal putih untuk ibu berpantang dah siap. Mudah, cepat, yang paling penting lazat. Even saya yang tak berpantang pun memang suka makan lauk pindang yang dimasak bersama Thermomix. Okay? Okay, Ella. Itu je nak cakap. Terima kasih. Okay. Thank you.
Amira. Okay, now kita punya susu kurma dah siap. Kita tengok atas ni kan, senang fiber tu semua. Jangan tapis lah yang ni. Terus minum je. Alright? Dan ni jadi kita tambah ais. Sebab sis tak berpantang. Alright. Okay Ella, itu saja. Thank you for today. Hai, selamat tengah hari. Okay. So, Syak zoom in. Apple, dates and banana porridge. Okay, untuk anak kita buat presentation pun kena tarik perhatian makanan diorang. Okay. So, enjoy preparing this food. Semua ibu-ibu di luar sana. Less stress with Thermomix. Okay? Bye-bye. Bye. Satu lagi. Siapa? Tertinggal. Semua dah. Dah semua dah cukup. Tu. Cukup Ella. Ha? Sudah. Okay. Amboi lah. Tengok apa tu. Okay. Thank you semua. Thank you. Bye. Thank you everyone. Bye. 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 Thank you everyone. Enjoy your lunch. Alright. Thank you. Dah edit.